pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Benar, lain benar, rudan. Pegum tu BJP. Utu si benar, nampak dan murah. Berkiwai dah. Sebab dah hendiri benar, dan san benar, so benar. Kia pui, haji rong juga. Bengang ayo, sebab lah ibsan buat. Tak ada, ulah dah kiwai-kiwai kiri juga pertai. Kentup juga Amerika. US. Kimpunan kam syuk juga IBM. Maka dekat mesin ke mesin nak beriw. Ulak pun keruat je beriw kat rumah tambah. Kepada ini ke dekat ni kat balap apa, kat kuat itu. Ini semua buat makan bahan ni. Menyerap si buah letak. Suka kali nak kumpulan, nak duduk, nak delhi, keleng-keleng. Makan bahan si buah. Sebentar ke jengrem jeng pi, let's say ke dekat jeng bom yuk. Nak kat tiket UDP. Akhtar wa akhtar si buah. Akhtar wa akhtar si buah. Ngam tip keli jeng keli ngam mentan kumtu ngam tip ayu ngande ngam tip mentan lah ngam donde em kayu biru nomor ba nalar bagi lah pendu tiket yang eh try te kialong jialang pat mentan keniru kata ke CEC Central Executive Committee yang eh kirim pentip syuk tengah tip syuk lah ngalang donde em kayu dipi ngah tengah so kung try juga sing tengah don. Kini kita ngilam mentah apa kami pun tip show dengan hablek keli lagi, hablek keli lagi, hablek keli mungkin lagi. Kapan lengok ni MVP ba piyo tang si sepak lepasan buat kendit, ben kendit. Ben pelengok, ben kendit, ben kendit. Kendit, mulak mundur. Kamu lah long hero, kamu lah long. Rally jungi ke bolong kakak. Arfu santerik, arfu nyow gede ka, puling, sinta buat arfu nyow. Kerali jungi ke balong, arfu santerik di sejang. Tangki kali ru, kita mereka nyow kau tuli. Tangki kali kita mereka nyow kau tuli. Haduk bala, kau ikhun kau poisha. Smith kau ikhun kau poisha. Mampun ti, kau keli, kau kenhun ke puisha, pemakrai mesti tahu tu. Lain kurma. Kijing elang jungi hau slap bar, pait bar kimi. Ngam juklet, kalai terik jom bulan mi. Kijing elang jungi, apa umyo, kalai terik bulan mi, ngam juklet. Dap berkentai bersendang, kalai terik bulan mi. Ngam juklet kanyo terik November. Kijing elang hau. Pemna kerai, liu long, pemna kerai. Hau hak kerian, kenyau trip nomba. Ngam kelat jika jingalang, belum hapo, hapo, hapo umprut, umprut. Serendet juga semit, pemna Januari. Ngam kelat kita jingalang. Beli kibri ugimi, hak kerian tak kata. Siang bet ngim tera itu bawa bendo. Ngim tera itu ngiman, setiap ayam, siang ayam, beli wan cak slap, beli wan cak kerian. Saya kita kibur. Tangan pun lengok, pun kendit, pun lengok. Job nriu sin MDC, arsin MLA. Tengah bar rem 4 arsin MLA. Tengah mut, sepau sin dengan lain lain election. Empat dan ke bangan yuk. Si sepak lagi sambut. Kini sin pun kong. Kamu pilih orang kat berkan nota, ne? Kahek kan nota ne, Epi? Kahek nota yang ada. Kahek nota, Epi. Kau setenap. Kamu di DU. Khun Khatduh. Lalu kamu Khun Khatduh kan? Lalu kamu Khun Khatduh kan? Para Jong Nota. Dia kena ka MDC mentapat pin tangnya Khun ne pin sangit cua. Ngah ingat lagi ya. Lalu MDC rusin. Mentah ada nyok waktu sokar. MDC tengah lagi ya. Tengah lagi. Mereka kibayawan pak syasyat, boleh hulu syasyat, menel kruy, poin ni. Kibayawan yang kiri, dan jimut ni, tengah orang yang jimut tengah muka. Kita kiri tanya, kita kibiri juga. Tengah mtip. Menel kita, kibayawan nak konsumsi warim juga, nombor itu ni, menel ni arnul, mustep. Kibayawan nak konsumsi warim juga, kibayawan ni menel, nak step. Nanti kuat orangnya tu,
Klem ke ni ke? Bagi rekod mentah, masa itu isu sikit. Nak ikut. Keluar mana mesti. Pengiraan yang keren tu. Kita berjumpa dengan menyedak. Orang berjumpa.